Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong berkata Singapura sedang meneroka untuk menjalin kerjasama dengan Amerika Syarikat dalam mengkaji teknologi nuklear bagi kegunaan awam. Ini sebagai salah satu cara mencapai sasaran sifar bersih pelepasan karbon menjelang 2050. Kaedah kaedah lain yang sedang diteroka Singapura termasuklah tenaga suria, tenaga geotermal dan hidrogen hijau. DPM Wong mengulas demikian semasa menggulung lawatannya ke Amerika Syarikat. It's all very preliminary and, ex and at a very exploratory stage because we have not made any decisions. But because the technology is evolving and you see newer, safer uh, sort of uh, nuclear options evolving, we would like to study these, not preclude them at this early juncture, and build up capacity in this particular area. Mengulas mengenai perang Israel-Hamas, Encik Wong berkata Singapura sedang memantau konflik itu dengan rapi. Beliau menyuarakan kebimbangan mengenai kesan buruk yang timbul jika ketegangan terus meningkat. On the economic front, you could have implications for oil disruptions in supplies of energy and that will impact on the economy. On the security front, you have extremist and terrorist groups. Who will try to exploit the situation? You already see calls for wider calls for a jihad against Israel, and that is very dangerous. And we know that Singapore can be a very attractive target. Mufti Negara Dr. Naziruddin Muhammad Nasir, Dan Ketua Rabbi Yahudi Singapura, Rabbi Mordecai Abirjel. menekankan peri pentingnya melindungi hubungan baik antara masyarakat Yahudi dan Muslim di negara ini sedang perang Israel Hamas terus memuncak kedua-dua pemimpin juga melahirkan keprihatinan mendalam berhubung kehilangan nyawa orang awam Palestin dan Israel serta saling menyampaikan takziah semangat perpaduan antara dua ketua agama itu dizahirkan menerusi sepucuk surat mufti kepada ketua rabai dan kemudian dibalas hormat oleh Rabai Murdiqi. Dalam suratnya ini Dr Nazirudin berkata usaha untuk mengetengahkan model kehidupan bersama yang muhibah dan aman damai di mana setiap masyarakat di Singapura boleh hidup dengan harmoni kini lebih genting lagi. Berhubung konflik Israel Hamas yang kian memuncak Dr Nazirudin berkata tiada tempat mahupun alasan yang mewajarkan sebarang bentuk keganasan dan kekejaman terhadap orang awam oleh sesiapa pun termasuk Hamas. Beliau juga menegaskan bahawa hak orang awam untuk hidup dengan aman mesti dilindungi setiap masa. Dalam surat balasnya pula, Rabai Modikai berkata beliau berbesar hati menerima surat daripada mufti negara dan tersentuh dengan ucapan takziah dan sokongan daripada warga Singapura. Menurutnya, masyarakat Yahudi di Singapura masih terkesan dengan tragedi yang ditimpakan oleh Hamas pada Sabtu lalu dan serangan-serangan yang berlaku adalah kerana belum pernah terjadi sejak Perang Dunia Kedua di mana orang Yahudi dibunuh dengan sekejam itu. Rabai Modikai juga berkata bahawa masyarakat Yahudi Singapura turut mendoakan orang awam Palestin yang tidak bersalah yang turut terkorban dalam konflik berkenaan. Dia berharap kegelapan yang menyelubungi sekarang ini dapat membuka jalan kepada keamanan bagi orang Yahudi dan Muslim, orang Israel dan Palestin dan semoga ia dapat dicapai dengan secepatnya. Dalam pada itu mengulas Perang Israel-Hamas, pertemuan antara agama IRO menggesa rakyat Singapura supaya mengelak daripada meluahkan pandangan yang boleh menimbulkan kemarahan atau kebencian. Ini kerana pandangan sedemikian boleh mencetus keganasan. Menurut IRO lagi, naratif-naratif yang memecah belahkan sebegini juga mudah tersebar secara online dan memburukkan lagi keadaan. Presiden badan yang mewakili 10 agama berbeza itu Encik Nur Marikan menyatakan IRO sangat prihatin dengan keadaan di Timur Tengah. IRO menurut beliau mengajak rakyat dan penduduk Singapura supaya mengutamakan keamanan dan perpaduan serta jangan membiarkan kejadian luar negara menjejas hubungan antara kaum di Singapura. Lebih 2,500 peminat setia Sweet Charity akhirnya dapat mengubat rindu dengan konsert legenda rock itu di The Star Theatre malam tadi. Kali terakhir mereka mengadakan konsert di Singapura adalah 14 tahun dahulu. Beginilah betapa ributnya suasana di konsert kugiran rock ini. Sepanjang tiga jam, mereka dibawa mengimbau kenangan melalui lebih 20 lagu yang dipersembahkan termasuk sejuta wajah, kamelia dan teratai. Segmen beramah mesra dengan penonton juga memberi peluang bagi peminat lebih memahami perjalanan seni kugiran rock ini.